Hai, bertemu kembali. Ini kalender Sarawak. Baik, siapa yang pernah berkunjung ke Sarawak pasti tahu bagaimana keindahan flora dan fauna di sana serta kesefahaman antara kaum di sana. Hari ini, kalender Sarawak memberi tumpuan untuk Tahun Melawat Sarawak 2019. Saksikan. Sarawak More to Discover. Itulah tema kempen Tahun Melawat Sarawak atau SVY 2019 yang bakal menjanjikan pengalaman indah bagi pelancong yang berkunjung ke Bumi Kenyalang. Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, kerajaan negeri komited dalam usaha untuk meningkatkan kedatangan pelancong ke negeri Sarawak. The Visit Sarawak campaign is very important in our effort to bring in more tourists to Sarawak coming starting from next year, and STB, Sarawak Tourism Board, has been on the move. They've been to Singapore, they've been to Kuala Lumpur, they've been to London, and this month they are going to, now I think, they are in Shenzhen to promote Sarawak as well as this Visit Sarawak campaign. Jelas Karim, tema ini akan dikekalkan pada tahun-tahun mendatang. Selain menjimatkan kos, pengekalan tema ini bertujuan supaya ia lekat dan dekat di hati pelancong. Most of the country in the world that promote themselves are doing it this way now. Whether it's Indonesia, whether it's Philippines, they don't put it visit 2019. Kalau kita lihat Indonesia, wonderful Indonesia. 3-4 tahun dulu sampai hari ini masih guna wonderful Indonesia. So, Visit Sarawak campaign is the same. Visit Sarawak campaign, more to discover. It will be with us for the next few years. Janji Karim, 2019 pasti menjadi tahun yang paling mengujakan bagi industri pelancongan di Sarawak dengan pelbagai aktiviti tahunan dan aktiviti sampingan setiap bulan untuk menarik minat pelancong dari dalam dan luar negeri. Wan Singai Tondong Bau bakal bergegar dengan pelbagai aktiviti yang menarik sempena menyambut Tahun Baru 2019 pada 31 Disember ini. Antara aktiviti yang akan diadakan ialah pertunjukan motosikal berkuasa besar, pertunjukan kenderaan pacuan empat roda, permainan tradisional, persembahan nyanyian, jualan dan kraf tangan. Diadakan buat julung kalinya, kelainan yang terdapat dalam program ini adalah pertunjukan khas daripada 20 buah mega cruiser dan 500 buah motosikal berkuasa tinggi, termasuk pertunjukan daripada supercar. So, untuk games kita ada empat jenis. Empat kategori games yang kita adakan dari jam 10 pagi lah. Antaranya burger eating plus Coca-Cola drinking challenge. Yeah. The new game. Nombor dua, coconut de-husking. De-husking. Mengopak. Kelapa tua. Yeah. Nombor tiga, itu melastik. We call it motik challenge. In Bidayu, there is a word for elastik. Kita panggil motik, M-O-T-I-K. You can put bracket there. Itu kita elastik botol. Semua ni traditional games lah yang kita bawa. Nah, kita nak mewujudkan suasana di antara traditional dengan apa yang ada di keliling kita lah. So orang akan dapat menyaksikan antara sukan permainan dan juga sukan pemotoran yang apakah diadakan on that day. So, the last is pulling kelapa. Then a demo on our four-wheel drive. Yeah. And then for that we are going to open a booth that showcase our previous event. The achievement we have done throughout Sarawak for the Sarawak Jamboree. That is our main co-event to boost the tourism of Sarawak in with the power drive. Yes. Majlis turut akan diserikan persembahan nyanyian artis tempatan dan acara kemuncak pastinya persembahan bunga api tepat jam 12.30 malam. Dijangka seramai 5,000 pengunjung bakal memeriahkan sambutan Tahun Baru 2019 termasuk dari Indonesia, Brunei dan Sabah. Itu sahaja bingkisan dari negeri Sarawak pada hari ini. Jangan lupa jadikan negeri Sarawak sebagai destinasi pelancongan anda pada tahun hadapan. Sekian, saya Nesh Hamzah. Assalamualaikum dan salam hormat.